Tidak mahu sekadar berretorik. Itu penegasan calon Barisan Nasional Parlimen Gombak, Datuk Dr. Rahman Ismail untuk membawa perubahan yang lebih konkret. Beliau berkata Gombak memerlukan pembangunan fizikal yang perlu dipenuhi yang tidak memadai dengan retorik seperti yang diamalkan oleh pakatan. Malah tegas Dr. Rahman, beliau akan berkhidmat lebih baik daripada penyandang kerusi Parlimen Gombak, Azmin Ali dari PKR. Jentera kita cukup kuat dan bersemangat di mana-mana saya pergi. Sama ada pemudanya saya tengok siang dan malam sentiasa untuk memastikan bahawa kita punya bendera poster selalu dalam keadaan yang lebih gagah daripada poster ataupun bendera ataupun banner daripada bangka. Tahniah kepada pemuda yang sungguh prihatin dan sungguh bersemangat. Begitu juga dengan wanita. JR-JR siang dan malam bekerja, masuk ke rumah, jumpa orang, kena maki pun jumpa lagi. Berbagai-bagai rintangan, tapi kerja tetap berjalan sehingga kan di banyak tempat. Kalau dulu kita hanya ada segi kecenderungan kita putih lebih kurang 50%, 40%, sekarang ada setengah tempat mencapai 70-80% hasil kerja kuat JR-JR. Begitu juga dengan kaum lelaki. Kaum lelaki juga saya tengok begitu bersemangat. Bagi memastikan kemenangan milik BN, Dr. Rahman berkata jentera kempen telah bekerja kuat. Sehubungan itu, beliau menegaskan BN perlu menang dalam perebutan kerusi Parlimen Gombak. Selama 5 tahun, kita sudah merasai di bawah wakil rakyat Pakatan Rakyat. Sama ada di peringkat DUN ataupun Parlimen. Seseorang wakil rakyat itu fungsinya dia harus membawa perubahan kepada masyarakat yang dipimpin. Kita tidak lagi mahu wakil rakyat yang retorika, yang bercakap dan tidak mempunyai idea bagaimana memajukan dan tidak tahu bagaimana memajukan masyarakat setempat. Jadi kita tengok misal contohnya di Lembah Keramat. Lembah Keramat ni kita ni sudah sebahagian daripada bandar Kelang, apa ni, Lembah Kelang. Jadi harus ada diperseimbangkan pembangunan fizikal, pembangunan rohaniah, peluang ekonomi dan berbagai-bagai. Dan harus ada perancangan yang rapi. Dan wakil rakyat itu bukan saja boleh terus melonjakkan momentum ini, tetapi juga mempunyai visi yang membolehkan kita semua dapat hidup lebih baik, lebih makmur dan dapat menjalankan aktiviti-aktiviti harian kita dan juga menjalankan aktiviti-aktiviti ekonomi. Tuan-tuan dan perempuan, saya merayulah tuan-tuan dan perempuan untuk sokongan tuan-tuan dan perempuan. Berilah sokongan kepada calon DUN kita iaitu Tuan Haji Rahim Kamaluddin dan saya yang akan bertanding di peringkat parlimen untuk mewakili tuan-tuan dan perempuan kali ini. Dan kami berjanji bahawa kami akan berkhidmat jauh lebih baik daripada wakil-wakil rakyat Pakatan Rakyat yang ada. Beliau berucap pada majlis ramah mesra dengan para pengundi Parlimen Gombak. Parlimen Gombak mengandungi 3 DUN iaitu Gombak Setia, Ulu Kelang dan Batu Kif. Beliau menentang penyandang Azmin Ali dan calon bebas Datuk Syed Nazar Abu Bakar.